angka angka berapa eh 186 betul eh 186 kata pengarang rahimahullahu taala wa nafa'ana wa iyyakum bi ulumihi fid darain hukum memanjangkan i'tidal bukan kerana kunut i'tidal ni antara rukun pendek dalam solat ada 13 rukun. Daripada 13 tu ada rukun panjang dan ada rukun pendek. Antara rukun pendek yang tidal. Duduk antara dua sujud. Jadi apa hukum kita memanjangkan i'tidal? I'tidal ni, kalaulah kita panjang kerana membaca doa kunud. rakaat yang kedua, solat subuh, tak ada masalah lah. Ini panjangkan i'tidal, bukan sebab baca kunut. Sedangkan i'tidal adalah rukun pendek. Memanjangkan rukun pendek ni berlaku khilaf di kalangan ulama. Setengahnya mengatakan tak boleh. Setengahnya mengatakan boleh. Kita dengar malam ni kata pengarang jika memanjang seseorang akan i'tidal. Bukan kerana tujuan membaca kunut. Iktidal untuk baca kunut. Raka'at kedua solat subuh. Ini kita panjangkan raka'at pertama solat subuh. Iktidalnya. Eh, ataupun raka'at kedua. Iktidal solat maghrib. Eh, raka'at kedua solat maghrib mana dia? Kunut. Apa hukum? kata pengarang dan telah pun kami berkata memanjangkan rukun yang pendek itu dengan sengaja membatalkan sembahyang. Ya. Ulama ikhtilaf kita berpegang kepada pendapat yang mengatakan rukun pendek kalau dipanjangkan solat batal. Rukun pendek kalaulah dipanjangkan dengan sengaja solat batal. Maka bila kita panjangkan i'tidal, bukan tujuan untuk membaca doa kunud. Panjangkan itu pula dengan sengaja. Maka batallah soh, solat. <tuh> Kalau dengan sengaja. Maka jika memanjangnya kerana terlupa. Ha, tapi kalaulah. Bukan sengaja. Tak sengaja. Terpanjang. I'tidal. Bukan kerana untuk membaca doa kunut. Sayu gialah dijabarkan yakni ditampungkan dengan sujud sahwi. Eh, perkara yang kalau buat dengan sengaja batal. Bila buat tak sengaja tak batal. Bila tak batal sunat sujud sahwi. Eh, sujud sahwi ini hukumnya sunat. Kalau tak buat pun sembahyang tetap sah sujud sahwi hukumnya sunat kecuali dalam satu keadaan hukumnya wajib bila kah wajib sujud sahwi iaitu bila imam sujud sahwi wajib makmum sujud sahwi kalau makmum tak ikut imam sujud sahwi batal sembahyang makmum baik hukum sujud sahwi adalah sunat jadi bila kita dituntut sujud sahwi ada beberapa keadaan kita dituntut sujud sahwi Satu bila kita terbuat Suatu perbuatan kalau dengan sengaja batal. Tapi kita buat dalam keadaan tak sengaja. Okay. Maka tak batal. Pun begitu kita dituntut sujud sahwi. Contoh. Tambah rukun. Rukun apa? Rukun fi'li. Contoh rukun fi'li. rukok. Setiap rakaat rukoknya sekali je. Kita tertambah rukuk dalam keadaan tak sengaja. Kita rukuk dua kali. Bukan semayang gerhana. Semayang gerhana memang rukuknya dua kali. Tiamnya dua kali. Semayang. Selain daripada semayang gerhana. Semayang zuhur ke, semayang asar ke, maghrib ke, isyak ke, subuh ke. Kita tertambah dalam keadaan tak sengaja. Tertambah apa? Rukun. Fa'li iaitu rukuk. Oleh kerana kita tambah tu dalam keadaan tak sengaja, dalam keadaan terlupa, maka tak batal. Ha. Pun begitu kita disunatkan sujud sahwi. Tapi kalau kita sengaja menambah rukun, fali menambah rukun contohnya batal semuanya kita. Eh, kita ingat kita dah ikhidal. Sekarang ni uh, apa dia? Sujud lah, tapi tak kita rukun kali yang kedua. Kemudian kita intidal kali yang kedua. Rukuk kali kedua tu dengan sengaja batal lah. Ni. Itu keadaan yang pertama bilakah sujud sahwi disunatkan iaitu kita terbuat suatu perkara kalau sengaja batal tapi kita terbuat dalam keadaan tak sengaja. Eh. Uh, yang kedua Kita dituntut sujud sawi bila kita meninggalkan. Sama ada dengan sengaja. Ataupun tidak. Sunat Aba'id. Eh, sunat Aba'id. Contoh sunat Aba'id apa dia? Tashahud awal. Setiap solat yang lebih daripada dua rakaat Zuhur, Asar, Maghrib, Isyak dia ada tasyahud awal hukum duduk tasyahud awal baca tasyahud awal selawat ke atas nabi dalam tasyahud awal semuanya sunat ab'ad ad. sama ada kita tertinggal uh, baca tasyahud awal ataupun tertinggal selawat ke atas nabi dalam tasyahud awal Ha, dengan sengaja ataupun tak sengaja, maka kita dituntut uh, untuk sujud sujud sahwi. <tuh> hmm. Bukan tertinggal dalam keadaan terlupa je. Sujud sahwi dituntut. Sengaja tinggal pun. Ulama kata sunat sujud sahwi. <tuh> Walau tarakaha amdan kata ulama. Walau tarakaha dan Nak cepat ni. Kalau sujud, kalau buat tahayat awal, terlepas bas. Terlepas apa? Bas. Jadi supaya sempat, maka tak payah tahayat awal. Rakaat kedua terus bangkit. Eh? Ha, rakaat ketiga. Sengaja. Tetap dituntut sujud sahwi. Eh? Sebelum salam. Sunat Aba'at juga adalah baca doa kunud. Berdiri ketika baca doa kunud. Selawat ke atas Nabi SAW dan ke atas keluarga Nabi. Dan ke atas sahabat Nabi dalam doa kunud. Ini adalah sunat Aba'at. Kita meninggalkan baca doa kunud. Maka sunat sujud sahwi. Yang ketiga, meninggalkan membaca selawat untuk keluarga Nabi dalam tasyahud akhir. Ini juga sunat abad. Jadi bila kita meninggalkan uh, sunat abad, maka kita dituntut sujud sahwi. Yang ketiga, kita dituntut sujud sahwi bila? Bila kita memindahkan rukun qawli bukan pada tempatnya. Rukun qawli apa dia? Baca fatihah contohnya. Haa. Uh. Fatihah tempatnya dalam qiyam setiap rakaat. Tiba-tiba kita baca Fatihah ketika duduk antara dua sujud ataupun ketika sujud ataupun ketika rukuk. Rukuk bukan tempat untuk qiraah. Maka kita dituntut untuk sujud sujud sahwi. <tuh> Antara rukun qawli adalah takbir atul ihram. Antara rukun qawli adalah salam. Tapi kalau kita takbir atul ihram bukan pada tempatnya, batal solat. Eh, tempat takbir atul ihram awal solat. Kita semayang maghrib. Perakanan kedua dah. Bangkit daripada tahayyat, kita pun takbir. Allah. Bangkit daripada tahayyat awal kan. Bangkit memanglah takbir sunat, takbir takbir, takbir itikalat. Tapi kita takbir dengan niat takbir tak haram. Jadi bila kita pindahkan takbir tak haram, buka pada tempat ini, batal solat. Eh? Ha. Hmm. hmm. Baik. Begitu juga. Kalau kita pindahkan tempat untuk baca surah kita pindahkan surah tu pada bukan tempatnya surah tempatnya adalah lepas Fatihah surah tempatnya adalah pada rakaat ketiga rakaat keempat eh mana ada rakaat pertama rakaat kedua surah kan lepas baca Fatihah surah tempatnya adalah pada rakaat pertama rakaat kedua lepas surah Fatihah tiba-tiba kita baca surah tidak dalam qiyam eh dalam eh tidak ke dalam sujud ke dalam rukuk ke ah maka kita dituntut sujud sahwi hmm. okey kemudian yang keempat bilakah kita dituntut sujud sahwi iaitu bila kita lakukan rukun fi'li dalam keadaan mungkin lebih daripada kadarnya ha huh? Ha. Kita tak ingat. Ni dah tiga rakaat ke baru dua. Ha, maka bila berlaku macam tu, tiga ke dua, tiga kedua, maka kita kena ambil yang kita yakin lah. Yang kita yakin baru buat dua. Dua tu yakin. Yang ketiga tu kita rah, ragu. Ambil yang kita yakin, maka kita tambah satu lagi. Dan kemungkinan yang kita tambah ni adalah yang keempat keempat. Ah ha, maka sebelum salam kita dituntut sujud sujud sahwi eh itulah dia. Uh, empat sebab kita dituntut sujud sahwi. Uh, sujud sahwi ni disunatkan Uh, sebagai menampung kekurangan yang telah berlaku dalam solat. Eh? Eh, disundut, disunatkan kita sudut sawi kenapa? Untuk menampung kecacatan yang telah berlaku dalam dalam solat kita. Eh, sepatutnya uh, kita duduk tahiyat. Eh, sepatutnya kita baca kunut. Kita tak teringat maka tak buat tahiyat awal. Tak buat kunut. Ha, maka itu satu kekurangan. Maka untuk menampung kekurangan tu kita dituntut sujud sahwi. Jadi sujud sahwi ni dia menampung kekurangan yang berlaku ba'da sujud sahwi. Begitu juga qabla sujud sahwi, begitu juga fi sujud sahwi. Eh, sujud sahwi ni dia menampung kekurangan yang berlaku uh, sebelum sujud sawi, tengah sujud sawi, selepas sujud sawi. Boleh faham? Kita faham sebelum sujud sawi okeylah. Okay, kita tertinggal tahiyat awal. Kemudian akhir solat kita sujud sahwi. Mana sujud sahwi itu berlaku selepas berlakunya khalal. Selepas berlakunya ke kecacatan dalam solat kita. Itu kita faham lah. Macam mana tu? Berlaku, dia juga menampung kekurangan yang berlaku setelah sujud sahwi. Cina tu? Dah sujud sahwi? Berlaku lagi kecacatan. Apakah kita dituntut sujud sahwi pula lepas tu? Tak. Sebab apa? Sujud sahwi yang telah kita buat tu dia menampung bukan hanya kecacatan sebelum sujud sahwi. Kecacatan yang berlaku selepas sujud sahwi pun ditampung. Cukup sekali. Okay. Eh. Ha. Tengah sujud sahwi lupa pula. Ha, juga tak perlu sujud sahwi lagi. Sebab sujud sahwi yang kita buat tu dia menampung kecacatan berlaku dalam sujud sahwi. Contoh apa? Kita Uh, apa dia bercakap dengan percakapan yang sedikit. Kalau bercakap uh, walaupun sedikit dengan sengaja batal solat. Tapi kalau tak sengaja tak bah tak batal. Uh, jadi buat sesuatu kalau sengaja batal tak sengaja tak batal ditunjuk dituntut sujud sawi. Tengah sujud sawi kita tercakap <t demasi mustard> tak sengaja. Uh, apakah perlu sujud sawi bila lepas tu? Tak perlu. Sebab apa? Sujud sawi ni ditampung halal yang berlaku sebelum, dalam dan juga seleh selepas. Eh? Baik. Hmm. Ulama ada menulis. Eh. Dia kata Nabi SAW telah melakukan sujud sahwi dalam hayat baginda sebanyak lima kali. Antara sebab Nabi sujud sahwi syakka fi adadir raka'at. Nabi syak tentang jumlah raka'at. Eh? Syak pada jumlah raka'at. Hmm. Dah cukup ke belum? Dah cukup ke? Belum. Eh? tambah rakaat kemudian sujud sahwi. Yang kedua Nabi sujud sahwi sebab Nabi meninggalkan tasyahud awal. Eh, ha. Sepatutnya rakaat kedua ada tahiyat awal. Nabi qiyam ke rakaat ketiga tanpa duduk tahiyat awal. Maka di akhir solat Nabi sujud sahwi. Yang ketiganya Nabi SAW pernah bagi salam solat zuhur dua rakaat. Baru solat dua rakaat Nabi dah Nabi bagi salam. Kemudian ada, ada, satu orang sahabat Zul Yadain, orang panggil dia Zul Yadain. Ditegur Nabi, "Aku siratis solatu am nasi tayar ya Rasulullah." Tuan lupa. Ataupun solat zuhur dah dipendekkan. Dia berempat jadi dua. Nabi kata kullu zalika lam yakun. Semua tu tak berlaku. Mana solat Zuhur tak kekal empat, tak dipendekkan jadi dua. Dan aku pun tak lupa. Ba'du zalika kan. Eh, au kama Zuljadan kata tadi yang kata tidak. Salah satu daripada dua ni mesti berlaku. Sama ada solat Zuhur dah dipendekkan. Kalau tak dipendekkan berarti tuan lupa. Eh, tuan baru mengimami kami solat Zuhur berkat bau dua rakaat. Nabi tanya sahabat. Asadaqa dhul yadain. Benar ke apa yang dikatakan oleh dhul yadain? Sahabat mengiyakan. Nabi pun sambung lagi dua rakaat. Kemudian sebelum salam Nabi sujud sahwi. Ha. Itu keadaan yang ketiga Nabi sujud sahwi. Yang keempat. Hmm, semayam empat rakaat tapi baru tiga rakaat dan Nabi, dah, Nabi dah bagi salam. Tadi dua rakaat Nabi bagi salam. Ini tiga rakaat dah bagi salam. Yang kelima. Syaka fi rakaatin khamisah. Nabi ragu. Uh, tentang rakaat yang kelima. Itulah dia lima kali yang ulama' tulis. Uh, Nabi pernah sujud sahwi disebabkan lima lima alasan tersebut. <coughs> Baik. Jadi kalaulah kita terpanjang ruk, apa i'tidal e sedangkan i'tidal e ni adalah rukun pendek tak sengaja kita terpanjang maka tak batal solat kita tetapi sebelum salam kita disunatkan sujud sahwi ini adalah pendapat yang pertama yang dikemukakan oleh pengarang kitab al-qaulut tam ni syekh ibnu al-imad al-misri kemudian syekh kata di sana ada pendapat yang kedua iaitu menurut kaul yang mukhtar, pendapat yang terpilih. Di dalam syarah muhazzab. Pendapat ni boleh kita lihat dalam kitab syarah muhazzab. Iaitu memanjangkan iktidal itu tidak membatalkan sembahyang. Pendapat pertama tadi, batalkan eh batal lah. Memanjangkan rukun pendek dengan sengaja batal solat. Itu pendapat pertama. Kalau tak sengaja, tak batal. Tapi kena sujud sahwi. Pendapat yang kedua mengatakan. Ha, memanjangkan i'tidal. Walaupun sengaja, tak membatalkan sembahyang. Telah berkata Imam Ash-Syafi'i radhiyallahu anhu di dalam kitab Um. Ini pengarang kitab Syarah Muhazzab ni nukilkan kata-kata Imam kita Ash-Syafi'i. Apa kata Imam Syafi'i dalam kitab Um, kitab beliau? Apabila mengangkatkan kepalanya daripada rukuk dan memanjangkan berdiri yakni i'tidal dengan berzikir. Dia i'tidal lama sangat. Sebab apa lama? Bacaan yang dibaca dalam i'tidal tu terlalu panjang. Ataupun kata Imam Syafi'i atau terlupa. Tidak berniat ia membaca kunut. Maksudnya dia terpanjang iktidal. Bukan kerana baca doa dalam iktidal. Tapi senyap je. Ya? Dalam keadaan tak sengaja. Iktidal dia terpanjang. Bukan juga dia panjangkan iktidal tu kerana baca doa kunut. Maka kata Imam Syafi'i, aku menghukumkan dengan makruh jua. Imam Syafi'i kata tak apa? Tak batal. Cuma mak makruh. Okey, ha, kalau ikut pendapat pertama tadi, sengaja batal. Tak sengaja sujud sahwi. Imam Syafi'i kata pendapat kedua ni tak batal walaupun sengaja. Hmm. Makruh. Eh? dan tidak dituntut atasnya sujud sahwi pun dan kalau membaca ia surah padanya atau membaca kunut surah tempat bacanya dalam qiyam lepas fatihah yang ni dia terbaca surah dalam ee uh, iktidal atau membaca kunut yakni lain daripada iktidal rakaat yang akhir pada sembahyang subuh. Tempat kunut adalah rakaat kedua solat subuh. Dalam iktidal. Tapi dia baca doa kunut dalam iktidal. Tapi bukan rakaat kedua. Rakaat pertama contohnya. Ha. Nasjaya sayugialah atasnya sujud sahwi sekalipun tidak panjang eh sebab dia telah uh, memindahkan apa dia sesuatu itu bukan pada tempatnya eh dia telah buat sesuatu itu bukan pada tempatnya eh dia telah dia baca kunut dalam idlal tapi tempat kunut ni adalah i'tidal eh, akan kedua dia baca kunut i'tidal eh, hak pertama ah maka kata Imam Syafi'i sayugia dia sujud sahwi sebelum sebelum salam. Sekalipun kunut yang dibaca dalam i'tidal bukan rakaat terakhir itu kunutnya pendek. Walaupun kunutnya tidak tidak panjang. Baca surah dalam i'tidal. Walaupun surah yang dibaca itu tak panjang. Oleh kerana surah tempatnya bukan dalam i'tidal. Surah tempatnya adalah dalam qiyam. Ni lepas Fatihah. Jadi bila dipindahkan sesuatu daripada tempatnya yang asal ke tempat yang lain maka sunat baginya sujud sahwi sebelum salam, eh.